Mi agua. Paling kau ni dulu. Dengan dulu. Akuan. Hello. Akuan ni. Sally. Nama dia Sally. Sally. Paling kau mami ni. Nama dia Cik La. Hello Cik La. Hello. Nama dia Mek Kecik. Hello Mek Kecik. Hello. Jadi tidak. Lululululul tidak. Beda. Nama dia Beda. Beda suka menjilat bulu. Hello Beda. Hello. Hello. Main mami dulu. Apa tu? Itu? Apa tu kapal kat di ekor tu? Hai. Kapal tu?